aliran sungai. Sebab itu salah satu daripada penyelesaian yang telah pun dikemukakan oleh pihak JPS ialah untuk melihat dari segi kedalaman sungai itu sendiri. Ya, sungai-sungai yang ada di kawasan ini bukan hanya melibatkan dalam kawasan kawasan Hilir Perak, dia juga melibatkan kawasan Batang Padang. Ya, sebab air yang mengalir dan umpamanya daripada Sungai Bidu yang mengalir ke bawah, dan DPS telah pun mencadangkan kepada kita supaya proses pendalaman, ya, untuk mendalamkan sungai-sungai yang ada di kawasan ini dilakukan. Jadi mereka telah mengenal pasti punca-punca dan faktor-faktor yang berlaku banjir ini. Jadi saya harap kepada penduduk di sini pun harap maklum kalau sekiranya ada kegiatan untuk kita mendalamkan sungai itu, kalau sekiranya mendatangkan sebarang keraguan, boleh dirujuk kepada pihak JPS ataupun pihak pejabat tanah dan daerah kita. Apa pun yang nak kita lakukan ialah untuk memastikan supaya sungai-sungai yang ada di kawasan ini dapat didalamkan.